Tada, tada, cantik tak? Bergembiralah penggemar tudung-tudung square sebab banyak sangat tutorial kali ini nak tunjukkan menggunakan aksesori ni. Assalamualaikum. Hari ini nak tunjuk aksesori baru daripada Ariani. Tada, tada, cantik tak? Bergembiralah penggemar tudung-tudung square sebab banyak sangat tutorial kali ini nak tunjukkan menggunakan aksesori ni. So, untuk hari ini, akan tunjukkan satu tutorial menggunakan cincin ni. Yang pertama sekali, kita pakai tudung bawah macam biasalah. Ini adalah square. Tapi pastikan sebelah kiri pendek, sebelah kanan panjang. Kemudian, okey, kali ini bahagian muka Mira tak nak lipat. Nak biarkan dia nampak muka kurus dan panjang. So, Mira tak nak lipat kat sisi ni. Kemudian, sebelah kanan yang panjang ni, kita ambil, macam mana nak kemaskan Mira cakap? Kita ambil kan. Kemaskan, jadikan dia banyak layer macam ni. Kita bawa dia ke dalam. Bawa dia ke dalam, bahagian pendek ni kat luar. Kemudian, dia akan muncul kat sini lah. Kejap. Kemaskan. Dia muncul dekat sini. Yang ini pula, kita masukkan merchandise. Kita masukkan aksesori daripada Ariani ni. Masuk sini satu. Masuk hujung ni satu. Dan tarik. Kita kemaskan. Tarik dua-dua belah. Bagi dia center. Dan kita kemaskanlah kat bahu ni. Ni Ariani. Bagi nampak sikit. Ni, jap, sikit lagi. Dah siap. Senang kan?